Okay. Sabi dia dekat frontier pula. Hey. Spin je lah. Ho! Okay. Okay. Not bad. Alamak. Susah. Okay. Not bad gak. Janganlah tu star lah. Lagi. Tu star. Fusti pistol. Wish. Tapi 10 jam kan. Last. Sekarang mas ada. Apa yang aku dapat ni? Like spider bye. Okay, spider tu. 10 jam. Okay, not bad. Tak apa. 3 star. Okay, spider please. No. Okay, kita try ni lah. Apa? This vector ke ni? Lock tak nak pakai pun. Macam pin. Pin ko. Masuk je lah, eh. Tinggal 80 jam aku. Sian. Dulu weapon aku lagi banyak, 2 jam aku bayi. Tapi GM aku bagi apa? 4,500. Dan last round. Why? Kalah lah tu. Masuklah. Ring guli di sini kan tu ring dah. Dah selek kan. Bapa bullet. Tu jo. Okey. Double kill. Please. Apa dia? Ultra kill. Belak. Mati je. Hopping. Dah ke 20? Sekejap. Cuba habis. Cuba tak? Okay, cuba ni. Buat. Buffnya ni lah. Dah ambil. Cepat aku. Gila lah pedis ya. Ini satu nyawa. Betul ni pedih ni. Sekali. Lugu buru-buru-buru gila dia. Kan. Tak
Ya semua itu ya. Akan kamu. Mati pun salah ni. Sikit gila belum boleh 27. Dulu dia sikit lah. 27 baik. Lepas tu reload dia macam lembab. Nak reload kan. Tak, dia tak nak reload. Dia lambat. Jadi delay sikit. Dia reload sendiri. Awak perlu habis pula. Try apa ni tak? Magazine ni macam kan? Oh. Gila dia. Eh, lolak. Lolak. Hui, fire it. Tapi bullet dia pun. Okay. Alamak. Mana Syah? Relax ke? Ini dorang. Mana budak eh? Pendengar atau jen dia kata. Hehehe. Sekejap sikit boleh. Satu. Jadi. Gila, mana itu? Ya. Dulu pistol ni pun. Banyak kah lagi hari. Okay. Alah lag pula di situ. Magazine station tu semua. Serius lah. Ada bug. Sekejap. Apa ni? Letak lah apa. Letak. Tá.
pertama aku tuju. Sikit gila. Nenek dia punya seperti. Dia tak mati je. Bila dia mati tu? Gila dia. Lepak tu tak. Bila dia nak kebalah pakai mati weapon, semua weapon dia nak ambil. Apa pedih? Look please. Eh, look, look. Make it please. Tak mati dia! Tak mati! Anda tahu dia punya apa kan? Dan faham. Mak aku buat atas. Tak mati je. Bapa budak ni gila. Untuk 10 tembak. Babi lah atas tu gila lah. Eh, asal dia tak mati dulu? Apa ni? Cik, tak mati Syah. Takkan tak pergi sangat rifle aku. Baik, kita dah berudak kat sana. Apa kaki tu? Mana bodoh? Kepung je kan? Ultra kill. Headshot. Kepung. Alah, leg! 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 Mabi tu pun masuk. Tak pedih budak aku ni. Apa hit mati tu? Mati. Nenek dia dalam 3 ekor. Mana bodoh?
Okey dia. 13-22 bapak dia. Mati banyak daripada bunuh. Lari. Tak kena pula budak tu. Babi. Fit aku. Mana budak toxic ni? Ya. Boom, hilang. 2 star nak cacah bodoh. Apa dia? Tengok, tengok. Kau tengok tu dia punya tu. Dah, dah aku gimana ni? Ah, mampus. Itu je lah. Terkeluar pula kan.